This station is now the ultimate power in the universe. Assalamualaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Kinamas Auto Beaufort. Boleh hubungi mereka di Sial. Aku kira hampir terlupa mana satu sponsor tadi tu. Okey. Okey, alright. 016 803 2368. Ya. Cari mereka di Facebook atau Instagram Kinamas Auto. Itu apa? Ilo no. Ela Beaufort. Dan lebih detail lagi pergi terus di laman web www.kinabalupodcast.com. Now on to the show. Yo. 3 lelaki 2 bapa 1 bujang. Podcast pertama paling ini tidak kurang. Di sama nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao bella ciao, ciao bella ciao. Selamat kembali ke podcast nomor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Saya Ricardo. Saya Kenita. Dan saya Faizal. Ya, bertemu kita di part yang kedua di season 8 episode yang ke-9 ini. Tadi first part kami cerita pasal beluran. Pasal beluran bukan pasal memburukan atau apa, cerita secara general pasal beluran. Aku mau ceritakan satu benda. Ya, dapatan aku. Sangat government kalau dapatan. Baru-baru ni I think a week, 2 weeks ago begitulah. Kamu jangan potong loh, aku cerita dulu kita. Transgender dia beranak dia bukan saya beranak, dia mengandung dan beranak di penjara lelaki. Oh, serius man? Oh, okey. Saya dah baca. Kamu tahu apa yang berlaku? Okey. Ini perempuan sudah pun berubah menjadi lelaki. Okey. Ini lelaki sudah berubah menjadi perempuan. Okey. Yang beranak ataupun yang mengandung adalah yang jadi lelaki sudah itulah. What? Kau jangan confuse ke? So bayangkan. Okay, so kira yang lelaki itu sudah jadi perempuan tu jadi lelaki. Yes. Dan dia orang berkapal. Yes. Yang lelaki yang mengandung. Yang jadi lelaki yang mengandung. Because yang satu kan jadi perempuan, yang lelaki itu jadi perempuan, tapi tontolo dia masih hidup. So dia pergi main sama tu yang jadi lelaki sudah. Tu lelaki yang ada gambar-gambar macam yang pregnancy punya pictorials Dalam penjara. di penjara lah. Damn. And beranak sudah, okay? Kira okey lah. Dong cuma tukar Switch lah. dong switch je lah. Apa itu kau jadi lelaki, aku jadi perempuan, tapi sebenarnya tetap lelaki dan perempuan juga. Iya. Daripada lelaki sama lelaki kan. Ya. Tiada yang beranak kalau gitu. Itu yang beranak hanyalah enzim kunyit lah. Tai tu kan. Sial lah. Kira itu liquid. Sial. Kepala kau macam jubur. Kepala kau kenapa macam lain Kepala kau macam bentuk jubur. Main jubur. Lain kali jangan mabuk-mabuk mau pergi sekolah, bos. Kau cuti lah besok. Okay. So itulah cerita dia berlaku. Aku macam mula-mula agak kepelikan, tapi kalau betul dia. Okay, ini adalah what do you call this? Kalau penjara ni apa dipanggil? Penjara lah. Kandang. Penjara lelaki lah. Supaya kita senang, penjara lelaki. Right. Kenapa transgender yang perempuan menjadi lelaki itu dikasih masuk di situ? Yang perempuan jadi lelaki, sedangkan dia masih berpuki kan? Sebab macam mana dia mau macam mana tu yang menjadi perempuan tu yang masih bertontolo tu menghentoti dia kan? Betul. Kan? Dan yang masalah juga ni, kalau yang perempuan ni mengaku lelaki jadi lelaki, masuk ke penjara lelaki. Dorang dipenjarakan di tempat yang sama kah? Ya, di tempat yang sama. Itulah dia orang boleh berkek. Alah, okey lah, Dorang lah daripada kau cari jubur.
Sialah. Itu lain yang beranak Zal. It's okay. Normal. Shit lah. Sialah. Cuma kesilapan di sana dong, dia diletakkan di penjara lelaki ya. Ya, itu perempuan yang menjadi lelaki tu dimasukkan di tempat lelaki. Itulah dia. Itu saya tidak heran. Saya heran kalau tiba-tiba satu jantina tapi mengandung. Itu dah logik sudahlah. Itu apa itu Itu. Macam ada satu presiden ya, aku lupa negara mana. Masa tu dia didesak agar negara dia sahkan LGBT ni. Okay. Dia jawab satu aja. Saya akan sokong kasih sah ni LGBT di negara saya. Dia bilang dengan syarat pasangan LGBT ni Perlu ada anak. Perlu mengandung salah satu, dia bilang. Lama. Okay. Kalau dong ada antara pasangan dan pasangan LGBT yang kahwin ni lepas tu boleh mengandung dapat anak, okey saya kasih sah. Confirm sampai sekarang tak salah kan. Itulah. Kecuali IVF lah. IVF. Kalau lelaki Kalau dia sudah tiada rahim. Betul. Ya. Betul. Kau boleh mengandung ke kan? Kau. Betul juga. Kecuali nama kau Rahimah. Wah. Kira kelakar. Kira aku buat kelakar nama lah Buduh. So kau bayangkanlah kalau ini nasib di negara barat lah. Kalau di negara Malaysia, aku di negara Asia, di negara kepulauan Melayu ni lah macam Singapura, Malaysia ataupun Brunei kan begitu lah, Indonesia begitu kan. Oh, so yang cerita tadi tu dia actually Western. I think somewhere in Spain or something like that lah. Ada baca je Spanish lupa lah, negara mana. I forgot juga. Tapi ada gambar dorang. Actually tu kan menyokong. Macam yang all the warden menyokong dorang, support, ada photoshoot lah apa semua. Lepas tu bergambar sama anak lagi. Now macam mana mau raise anak dia tu kalau ikut betul? Dua-dua di penjara. Enggak apa-apa lah kalau dorang sudah keluar, contohlah sudah keluar, habis sudah dorang punya anak dong tu kan. Okey, sebelum tu lah saya potong. Kalau ada ibu yang bersalin di kapal terbang, dia akan free selamanya di anak kan. Jadi kau akan jadi free. Flight contohnya di Mas, anak kau anytime dia boleh naik. Wah, begitu pula. Aku tak tahu. Okey. Sebab itu dong sudah bila usia mengandung ini dong dia benarkan sudah naik. Pernah gitu. Terjadi. Okay. Jadi yang case yang ini dia akan free bila masa dia masuk penjara. So okey lah. Besok. So anytime contohnya saya boring lah. Saya mulai pak kejap pakai masuk. Ini penjara Yos. Full. Tiada benda lain for free. Bagus yalah. Malam ni macam tiada tempat tinggal mau balik. Telefon warden lah. Saya rindu lah makanan di penjara lah. Pergilah. Bercerita pasal penjara kan. Okey, kewangan kerajaan ni sudah dibahaskan, sudah dibagi-bagi kan. Kamu rasa okey macam di sekolah gitu, asrama lebih kurang gitu kan, ada remti gitu kan. Kalau di penjara ni bukan main. Itulah banyak orang buat teka-teki kan, macam mana kamu hidup dengan 2 batang macis dia bilang. Lepas tu kau boleh dapat makan free, kau boleh ke tempat teduh semua, baju semua free. Bakar rumah orang gitu. Jadi masuk penjara free, semua baju free, tempat tinggal free, makan free. Aku mau bertanya sih pasal berapa jumlah kamu rasa di seluruh penjara-penjara yang diiktiraf di Malaysia ni, berapa banyak, habis bilion kali ya. Betul juga. Sebab itulah kita perlu hapuskan penjara ni. Yang buat jenayah kita bunuh je. Simple. Presiden Duterte. Ya. Wih, kick. Kalau Duterte itu lagi. Ini semua berlaku kan atas dasar human rights, bang. Betul. LGBT semua ni human rights juga. Ini pandangan radikal sial. Betul. Apabila negara semua orang manusia dengan doakan gemar-gemburkan, ini adalah hak saya sebagai manusia, hak saya untuk hidup macam mana saya mau, dia bilang. Bila terlampau ikut yang itu, agama dong tolak tepi. Betul. Jadi terjadilah seperti ini. Gila woke. Jadi paling senang ketepikan segitu human right tu, buat salah bunuh, Tapi kalau salah dia, kalau dituduh
Apa dia? Dituduh sampai yang terbukti lah begitu. Yang sampai terbukti kan kalau orang yang dituduh, kalau kita ikut betul-betul sangat susah mau dapat dia pastikan dia bersalah sebab dia perlukan ada 4 orang. Okey. 4 orang yang melihat Saksi, benda saksi, tu, saksi. saksi yang sah. Okey, alibi. Tapi zaman sekarang ni kau tidak perlu itu semua. Kau perlu satu ya. Apa? Kau boleh melepaskan diri ataupun kau boleh buat orang itu bersalah. Kau sebagai orang politik dan kau ada duit. Pusing lah segue di sana. Ay, betul ba? Okey, kita cerita balik. Money is king. Kes anu ni kan? One MDB. Bukan, itu lapuk sudah. Okey. Nah, kes 2 MDB. kes orang yang didapati menyimpan ataupun menternak apa tu ganja. Okey. Habis kan kena anu, tapi kalau anak ada satu orang kaya di Malaysia ni, dia siap ada lab dia sendiri lagi. Lepas. Kau boleh buat produce anytime Aku bila dah dia baca masuk ni. kamu. Dia lepas macam tu je. InsyaAllah. Yang mau pergi tali gantung sudah Yasin. Ya. Yasin mau tali gantung. Tapi dia pun lepas sudah itu. Sudah lepas ke dia? Macam mana Ya, cerita dia? tapi di gambar itu telah buka. Yang inilah yang saya mau kasih highlight betulnya anak orang kaya ni. Kau tengok. Itu money is king lah. Ya. Sebab tu labels kita tukar kerja kita. Ya, menjadi warden penjara. Bukan. Buduh. Narkos. Wow. Kalau Narkoba. Kalau saya jadi warlord weed saya. Warlord, okay? Warlord Macam mana kita punya business plan ni? Okey, contohlah di Kota Marudu ni kan. Contohlah tiba-tiba Weed cucu sudah dihalalkan lah kan. weed ya. dihalalkan lah ni weed dah. Recreational weed. Ya, tapi dia ada berkala lah. Maksudnya dia ada limitation lah. Ya. Apa kita mau start buat? Memang kita orang tak akan berlimit ni benda. Makin banyak demand, makin ada supply, makin perlu ditinggikan supply. Senang je. Selagi benda tu boleh buat duit, kita on. Saya ada idea. Berapa kolam sini? Timus tu. Kita tanam weed. Well, bagus juga kan macam apa yang berlaku di Thailand yang aku baca lah. They cannot control anymore. And then instead of diorang cari keburukan, semua kebaikan yang keluar. So terutamanya dari segi ekonomi. The exports making billions, trillions of income. So daripada diorang kasih apa, lupus ataupun kasih gagal ni rancangan, bagus, let's on to the show. Terus diorang kasih legalize. Terus making money. Melalui diorang punya kata-kata yang di luar yang dinampakkan adalah berlimit lah. Macam contoh untuk medical. Sebenarnya dapat limit. Tu boleh dijaga. Cuma masalah dia ada jual di luar. Yalah. Macam rokok ni juga. Yalah. Premium semua ni kan. Era ni kan. Ya, macam ada rumah kawal. Ya, itu dong dapat kawal. Ya betul. Tiada cukai lagi apa semua. Tapi yang saya dengar kalau kita pergi sana, Kau balik dia contohnya lah. positif terus kan. Iyalah. Contohnya kalau kita pergi sana lah sebagai pelancong kan, macam kita ada limit tau. Kita tidak boleh Kau sudah study. Saya sudah study, serius. Semua mau try kalau misalnya. Ya, kira gitulah. Kita tidak boleh macam diorang lokal ni kan, diorang boleh smoke di tempat awam. Ya. Macam kita tidak boleh. Turis tidak boleh. Jadi kita smoke di mana? Tandas. Mana-mana lah. Di bawah Masa dorong declaration, masa dorong declare itu kan. Yeah. The next day tu dorong kasih jadi weed, macam hari weed Bangkok oh. Oh shit. Dorong semua di jalan raya semua pakai baju all those Reggae Rasta. reggae rasta and shit semua di sana saya dorong hisap beramai-ramai. Red, orange, green. Ratusan ribu orang the whole Bangkok keluar. Damn. Praising the legalization of that lah. Yeah, normalizing the weed dah. Ya, tapi itulah jangan bilang weed, ketum pun sudah dimasukkan dalam akta ada kan soal ketum? Dorong tak? Belum lagi ya. Belum so far weed lah, weed. Oh wow. So kita pula macam on the way pergi kasih legalize medical marijuana lah kan. Ya. Jadi kalau kamu perlukah tidak kita kasih tu? Bagi saya lah kan. Ya. Saya rasa memang perlu because kan dia punya dalam satu aspek tu lah. Itu marijuana ni dia boleh ganti ubat-ubat depression lah. Betul. Antipsychotics tu. Sebab
yang saya sendiri pernah nampak, Mhm. happen to my family as well. Okay. My family members lah, Okay. luaskan family members. Alright. Yang diorang makan yang apa nih? Yang Are they living in Sabah in Malaysia or outside? ya dia here lah. Okay, okay. Diorang makan ubat-ubat yang bukan Herbs lah. not herbs. Okay. Memang kimia Okay. khas untuk Supplements. yang Okay, this okay. mental Okay, punya issues kan. Okay. Dia banyak side effects ya. Okay. Boleh gugur rambut, boleh macam bergegar tangan, all that. Research menunjukkan multiple research lah. Dia bilang yang herbs ini, yang marijuana ni, dia tiada kesan sampingan itu. Ya, so walau saya memang fully support lah. Cuma kawalan tu lah. Kawalan kita tak tahu macam mana lah kan. Ya, I mean dia kena introduce di Malaysia tu pun dia macam dari prescription doktor juga, bukan macam yang jual di kedai. Okay. Yang kita pergi beli, ya it's a weed gitu, bukan. Ya. Dia Dia bagi pil saja juga. Prescription lah, prescripted lah. But you know, I want to get from the shop and smoke it myself. Iyalah. Iyalah. Well, apa yang berlaku lah sebab arwah bapa aku dia cancer. So during the time aku research, the whole family pun doing the research and everything, semua mencari lah adakah cure cancer ni, adakah begini-begini. So I stumble upon a write up yang sangat besar, dia punya linkage. Bila kau baca tu dia akan link ke sana, dia akan link ke sana, link ke sana, semua balik kepada the usage of weed lah sebagai ubat cancer. Pertama sekali budak dorang test, tapi dia memang berskala lah. Herbs tu dorang guna dan dorang mula-mula dia mengurangkan, dia lepas tu melambatkan proses. Asas dia cure from cancer tau. Banyak hundreds of patients yang sudah cancer free, yang mengamalkan yang prescripted doctors punya daripada yang weed punya ni lah, daripada researcher lah gitu. Sebab bagi aku macam common medical doctor dorang tak berapa support lah. Kalau yang luar tu they support that. By all means man, kalau kau mau kasih baik orang daripada mati, apa yang kau boleh buat, cuba saja kan, selagi boleh kan. Betul. So ada yang budak ni aku tengok sudah tumbuh dia punya rambut apa semua, sedangkan dia sudah kemo apa semua kan, stage 4 sudah hati ke apa something. He's good now. Yeah. Oh, good for her. Yeah, I mean kenapa juga kita boleh habis berbilion-bilion ringgit on vaccines yang kita pun dah tahu dia punya kesahihan ini. Yalah KKM cakap sahih, tapi lepas tu WHO cakap sahih. Dulu orang ini COVID asal kena mati. Asal kena mati kan. Kuarantin 14 hari. Sekarang 5 hari. 5 hari aja. Lepas tu dorang dah sign pun apa semua, dorang suruh 5 sejahtera saja. Sampai what happened to my school, ada yang 3 kali sudah kena COVID. My workplace lah, 3 kali sudah. Sekarang ni kami mengganti kelas dia. No problem ganti kelas tu. Ada masa saya tidak pun dorang ganti. Tapi during PKP dia dah kena sekali. Masa buka sudah PKP yang awal-awal dia kena sekali. Now dia kena lagi 3 kali bah. Dia sudah vaksin juga. Sekarang ni? Ya. Wow. So iyalah mengurangkan risiko, betul. Tapi ada conspiracy theorist yang mengatakan yang sebenarnya meninggal semua tu because of high risk, not because of COVID. Ada yang kesan ada penyakit-penyakit lain lah kira. Ya. Dan itu menambahkan lagi lah, begitu saja. Kalau dorang macam tiada COVID pun dorang sakit juga yang terus, tapi tidak mempercepat, mungkin begitulah. Maybe lah. Tapi aku tak faham lah konsep. Bilang orang high risk high return. Investment Ini high risk high return. Ini MLM shit ni. Baru kami di sekolah tadi cakap pasal forex Terus teringat tu, high risk high return. Sialah. Buy the dip, sell the highest. Rug pull. Rug pull. Shit, rug pull. Aku baru je kena rogol semalam. Aduh. Alamak, berapa kau jangan cerita lah. Besar. Besar. Aduh, Jangan cerita, nanti I Minons dengar di podcast kan. Kenapa tadi dia?
Anyway, apa ni? It's okay lah. Lumrah hidup. Padahal aku pun baru sejauh hui kalau Tapi sebenarnya aku rindu PKP bah. wow. Aku rindu moratorium. Kau bodoh. Sama lah. Hutang bah. Asal PKP moratorium lah. Ya, betul juga lah. Ya, harap PKP nanti 3-4 tahun kan. Gila. Bodoh Gila lah. Bank semua pun lumpuh. Coy. Aku cerita pasal bank cerita pasal the crash of economy yang kita having now di Malaysia. Di Kota Marudu itself sejak very hard to get sugar. Ada pun Masih ke? Masih. sekarang ada, tapi mana dia limit. Kau tak boleh beli lebih daripada 2. Lepas tu kalau kau tengok tu tengah banyak, dia baru sampai memang 2 hari confirm habis. Tidak sampai 2 hari 1 hari itu. 1 hari habis, 2 hari habis. banyak. Minyak pun senang mau habis. Diorang bilang diorang kasih ceiling price, tapi harga gila-gila babi punya. Ada yang RM20 mana naik. Dia mesiling kayangan mesiling. So what happened tadi? Aku pergi beli telur. Okay. Ya. Aku pergi do a little bit of groceries lah, yang apa-apa yang tiada di rumah. Pergi beli lah. So aku pergi beli telur di mil mewah. Sebut nama lah, pokok nama. Okay. Kamu tengah bagus-bagus boleh saya beli sudah kan ni? Oh ya boleh. Tapi tiada yang berikat sudah begitu pak. So mana saya mau bilang ini ada sudah orang punya ni. Saya rasa restoran lah sebab dia steak panjang, dia steak tinggi. Okay. So saya minta lah yang dia tengah ini mau penutup kah? Mau lah. Saya pun ya mau. Terus dia tengok balik. Mau tali kah? Dia bilang. Iya. Sorry pak, kami sorry kami cas ni sebab pembekal yang kasih ni dia bilang. Terus dia tunjuk tu poster yang dorang lekat lah sana. Penutup yang bagian atas tu, yang kotak telur tu, 30 sen. 30 sen. Tali 10 sen. What the heck? Ya. So tali sama penutup tu yang kita beli selama ni sekaligus yang free tu, grade dia lah 14 ringgit setengah lah contoh grade dia. Kau tambah lagi lah. Kita Ada times plastik pun dong Charge. 20% kan? See the economy kita punya instability sangat teruk. Aku pernah tuh kalau gini lah saya bilang. Boleh gak? Aku pernah kena gitu. Boleh gak saya mau tuh telur ya? Jadi tolak yang di bawah tuh tolak 30% lah dia bilang. Ketawa dia orang. Ya, ayakah? Saya pernah kasih kena balik tuh. Kau kasih kena balik. Ya. Saya tidak mau semua, saya mau tuh telur aja. Berapa biji semua tuh dalam Tolak 30. plastik pun saya tidak Tolak mau semua 30. saya bilang ya. Saya pegang tak dalam baju. Tolak semua apa yang boleh saya bilang. Diam-diam dong. Jadi macam mana saja? Waktu dong kasih Nggak, kat. terus dong lain muka kan. Nggak pasti cari kedai lain lah. Tiada telur pun tidak apa sih bang. Di milih-milih oleh tuh. Oh, nah kan. Ucap macam tu ya. Gila kau kasih kena. What the fuck kan semua. Betul buat. Nah, Serius teruk Sedangkan kita tidak mati bah 1-2 tahun tidak makan telur. betul. Jangan kita tidak telur. Nah, jangan jadi telur kau tiba-tiba 3 biji. Kecut. 3 biji dah apa? Kau 1. 3 biji produktif. Produktif ah. Extra Cacat tuh bro, product. cacat. Cacat satu hal. Kau mau taruh di mana yang tengah tu? Terbagi 2 dia. Kiri kanan. 1, 2, 3. Bodoh. Lepas tu 1 jubur. Bujur jubur. Bodoh. So aku tengok macam hari tu aku terkejut di dapur. Aku bilang, aku cari minyak. Kami selalu kadang-kadang beli botol tu memang adalah beli kan. Tapi kami selalu juga beli yang dalam plastik juga sebagai backup lah. So saya malas buka yang botol itu, yang last kopak lah kalau sudah habis sudah kan beli. Cari saya nampak lah. Oh saya pergi habis. Baru saya mau menggoreng masa tu fries. Ini putih ni apa hal? Saya tengok air gula. Diorang jual air gula sudah jalan sekarang. Aku dah tahu sedangkan air gula tu daripada gula juga. Mungkin capacity dia menjadi lebih banyak lah. Mungkin kurang manis sikit. Sebab dia campur air ke apa, I don't know. Tapi wow, sampai ke tahap itu kita air jual gula. Air gula sudah apa? What the heck? What the fuck man? Tidak benda lain ni dijual kah? So bukan itu saja. Kalau kamu tengok minyak pun fluctuate yang tidak masuk akal. Dipanggil apa itu dunia kapitalis. Ya, kapitalisme lah ni. Fully 100% full blown. That's why aku terus terang during the time kita having a very hard time yang crash begini. Last time yang betul-betul I think 90 something 97, 96. 97 I remember. Yeah. Yes. Inflasi. Yeah, inflation. Tapi during that time Menteri Kewangan adalah si PM tepi. Ya, PM tepi. Dan dia dapat kasih get back and giving all flat rate and everything tau.
Dia akan naik ekonomi kita, dan kita less than 2 years kita sudah back on track. During the time. Itu kelebihan dia sebab dia memang ekonomis lah. Dia memang ekonomis lah. So Anwar Ibrahim, not to say dia bagus untuk jadi Perdana Menteri ke apa, dia akan jadi lebih bagus kalau enggak. We don't know. Tapi saya puji zaman itu dia menaikkan Malaysia balik dalam keadaan kita betul-betul inflation yang sangat teruk. He proved himself lah. Yeah. Prove his worth lah. Tapi itulah, kita masih tak tahu ni. PRU is coming up soon. Ada sudah, saya tengok ada sudah yang kena ceramah-ceramah sudah. Akta Rahsia Negara. Dah boleh cerita, orang bilang. Keluar soal kelilingnya kan? Kan kertas kuning tu kan? Ya. Baru tadi saya nampak. Dan berbalik kepada cerita, janganlah cerita PRU dulu lah, sebab nanti PRU nanti kita panggil lah. A few big names lah yang saya sudah engage. Yes. Okay, cerita pasal sukan balik lah. Saya mau segue balik pergi sukan. Baru-baru ini Kota Marudu membuat sukan ataupun menganjurkan venue sukan di kompleks sukan Kudat. Kota Marudu buat di Kudat. Macam hari itu aku dengar Ranau kompleks dia tengah bermasalah. Kompak pula. Kompak. Diorang buat di kompleks sukan Tambunan lah. Situ kita dapat record juga. Ada kan yang viral tu, budak pelari tu kan, 100 meter tu. Ya. So bapak dia pun memang bekas pelari, dan bapak dia yang train dia. So aku mau cerita kenapa yang pasal Kudat ni ada 4 kita punya zone dan juga sekolah kena scam. During the time, yeah. Oh shit. It's one of the biggest scam ever yang berlaku di sini. Why? Aku baru dapat info ni tadi kemarin masa tu ada hurdles buat trial di sekolah. So apa yang berlaku? Aku tanya lah, turut ke sana dia bilang ada 4 buah sekolah, 4 buah penempatan yang kena scam. Ya, dan semuanya itu sebenarnya berlaku di Kota Marudu tau. Dorang memang stay Kudat, tapi dorang mau serah kunci tu di Kota Marudu. Shit. Dorang serah kunci, jumpa sana survey. Okay. Jumpa ni budak, lepas tu budak bilang, okay, gambar saya sudah bagi, location saya sudah bagi, kamu bawa sini kunci. Kunci tu kunci kendadu lah. Takkan kunci rumah, kunci kendadu 2 biji. Kan mestilah ada yang di tombol punya is different. Tombol, atau kendadu ya kita percaya, tapi gate ke whatever it is kan. Yeah. So sampailah dorang di sana, sudahlah sampai pukul 10 malam. Kan? Sampai sana terkial-kial. Apa tempat stay kan ni? Ya. Homestay kan? Homestay. So diorang one of the team lah, saya nak sebut lah dari mana zone ataupun mana sekolah menengah ke mana. Diorang terpaksa ambil 2 hotel ke 4 hotel berbagi. Sana 2 perempuan, diorang bayar 1,000 lebih. Terpaksa ambil. Daripada out of diorang finish 1,000 lebih, diorang add on lagi ada 1,000 lebih ke 2,000 kah? Aduh. To pay for the accommodation. Isiannya. Yeah, and yang aku dapat tahu, yang some of the budak-budak juniors ni yang terpilih ni, diorang bilang diorang kenal itu budak SMK 1 dulu belajar sana. Yang men-scam ini. I think dia keldai je lah. Saya rasa dia dibayar. Okay, kau tolong bagi ni sama ni, kami akan bayar kau Okay, ini kau tolong. Dia rasa itu legit sebab saya ada rumah di sana. Kau tolong bagi saya. Itu saya bagi kau RM50 kalau kau bagi. Boy, kau mau kerja kah? Gini. Keldai lah ni. Jadi bagi duit, ada yang bagi deposit begitu kan. Oh shit. Tapi di sana dia bagi duit terus. Time tu bagi kunci. Lepas tu dia set line timing semua untuk bagi. Jadi orang semua pun happy sampai di Kudat. Wah, man, try terus. Belum lagi pergi ke rumah. Pergi terus track sebab satu apa ini penyesuaian track lah konon kan. Test lah track lah, lari pun semua malam sudah penat sikit-sikit, mau rehat awal, mau makan apa semua. Okay, tidak jumpa rumah. Sampai ikut pin sampai di pin juga, tapi tiada tu gambar, tiada perumpamaan tu gambar. Nunggu rumah pun orang lain punya rumah. Sudah. Kicknya. So PT on them. Ada lapor polis lah sekarang. Sudah lapor polis. Cuma yang aku rasa, aku tidak boleh salahkan dorang juga sebab ini sangat legit bah. So dia jumpa lagi, bagi kunci lagi, gambar semua, dia sistem style yang kita selalu homestay itu dulu akan forward gambar. Dorang bagi dia punya rules and regulation, bagi pin ke apa tu tak boleh itu, boleh ini, tak boleh itu, ada apa barang ada, apa yang tiada. Mesti adalah semua lah kan, dia akan forward itu benda. Lepas tu isi ini detail. So itu macam kira legit bah. So dorang isi detail apa semua. Okay, jumpa dulu, dapat kunci kan. Damn. So you see boleh berlaku sebegitu di Kota Marudu . Wow man. Wow.
Amazing man. Ya. Apa lagi yang boleh di scam nih? Saya rasa hari ini ada 4 sudah call yang saya dapat. Yang Scam. klaim diorang ni Hong Leong Oh, sama shit. RHB. Baru saja di news tadi Hong Leong dan RHB. Hong Leong dan RHB, kami tidak akan buat sebarang call. Dari kami punya nombor ada ini saja. Kalau bukan nombor ini, bukan kami. Jadi saya cek balik lah. Kan saya pakai Truecaller. That's the best thing to download Truecaller lah. Kamu download guys. Ya, download Truecaller, kamu boleh tahu nomor dia dan orang akan komen di sana ini legit ke tidak. Saya cek balik. Bukan tu nombor. Hong Leong Bank Scammer. Ini kau angkat kah? Ini bercakap sama orang Saya tidak angkat. Oh. Memang saya tidak suka kena kacau. And also good thing about Truecaller ni, terus dia keluar sana scammer, tak scammer, ataupun dia block terus automatic block kalau memang orang banyak report. Ya. Lodge dia di situ tu di app dia, dan dia automatic block macam saya lah. Tengok banyak miss call apa ni, tengok scammer. Kau angkat, kau bodoh. Gitu pun ada. Dia tulis gitu kan. Scammer Pukima babi. Sial lah kamu bagus ke babi sial. Scammer anjing laut. Ada. We're gonna take a short break. We'll be right back right after this. Of course, penaja kami adalah Kinamas Auto Beaufort. Ya. Cari mereka di Kinamas Auto, Facebook, Instagram, call dirang 016-803-2368. Tersasul lah pula. Iya, dan juga boleh cek di laman web kami www.kinabalupodcast.com. Ya. What's up? It's JJ. I'm gonna laugh so that you recognize me. Sorry. You're listening to the Kinabalu Podcast, the #1 podcast in Sabah. Tractor systems are offline. Number 1 for today's hits and all-time favorites.